Hai guys dan selamat datang. Xiaomi merupakan satu jenama yang sudah pun mendapat perhatian ramai. Jenama daripada China ini bukan sahaja dapat menawarkan peranti pada harga yang murah, malah dapat memberikan spesifikasi yang cukup tinggi pada harga yang ditawarkan. Dan ini merupakan pandang pertama untuk peranti Xiaomi Redmi Note 5. Sebelum itu, mari kita lihat apa di dalam kotak peranti. Apabila anda mengangkat tudung kotak ini, akan terus ada sebuah kompartmen yang mempunyai kes untuk peranti. Dan di bawahnya, anda dapat lihat peranti Xiaomi Redmi Note 5 itu sendiri. Selain itu, di dalam kotak ini diberikan kertas manual. Pengecas yang diberikan memberi output 5V2A dan USB-A kepada USB micro untuk pengecasan dan memindahkan data. Dari segi bahan binaan, ianya diperbuat daripada aluminium yang terasa sangat premium apabila dipegang. Kualiti binaannya pula terasa kukuh seperti yang saya cakapkan tadi, ianya terasa premium di tangan. Butang kuasa dan suara rasa amat baik, tidak begitu clicky, tetapi di sini boleh dikatakan bagus. Skrin di sini bersaiz 5.99 inci sejenis IPS dengan resolusi Full HD+. Molde yang berada di tangan saya ini menggunakan Snapdragon 636 bersama 4GB RAM dan storan 64GB. Ianya juga mempunyai pilihan 3GB RAM bersama 32GB storan dan 6GB RAM bersama 64GB. Namun pihak Xiaomi berkata 6GB RAM ini belum lagi dijual kerana ianya bergantung kepada permintaan pelanggan. Port sambungan pula ia menggunakan USB micro dan 3.5mm Bicu audio. Menjalankan sistem operasi 8.1 dengan antara muka MIUI 9.5, turut menyertakan fungsi Mi Remote untuk mengawal penghawa dingin melalui arah blaster yang diberikan. Anda boleh menyakunci peranti menggunakan password ataupun pengimbas cap jari pada bahagian belakang. Mempunyai dua kamera pada bahagian belakang, 12MP kamera utama dan 5MP kedua yang digunakan untuk mengukur kedalaman sesebuah gambar bagi memberi kesan bokeh ataupun portrait mode. LED flash berada di tengah. Kamera hadapan pula 13MP juga mempunyai LED flash, turut mempunyai kesan bokeh. Peranti ini dijual pada harga RM799 untuk versi 3GB RAM, 32GB storan, RM999 untuk 4GB RAM, 64GB storan, manakala 6GB RAM belum lagi dijual di pasaran Malaysia. Ia akan menjadi pesaing rapat kepada Asus Zenfone Max Pro M1 sekiranya ia memasuki pasaran Malaysia bulan hadapan. Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe ke YouTube channel kami untuk ketahui lebih lanjut tentang teknologi terkini. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.